Alangkah untungnya jika kita menjadi salah seorang yang dibanggakan oleh Allah. Adakah di antara kita manusia yang bercita-cita menjadi seseorang yang mempunyai pribadi yang buruk? Semua umat Islam ingin mempunyai pribadi yang boleh dibanggakan. Bukan sahaja dibanggakan di mata manusia, namun juga di mata Maha Pencipta. Umat Islam berlumba-lumba untuk menjadi yang terbaik di mata Allah dan menjadi mereka yang dibanggakan oleh Allah. Terdapat satu hadis Rasulullah yang memperjelaskan tentang mereka yang dibanggakan Allah. Dari Abu Darda radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, ada 3 golongan yang kelak dicintai Allah dan Allah tertawa kepada mereka sambil memberikan kabar gembira, iaitu orang yang apabila melihat perang berkecamuk, dia segera ikut berperang di belakang orang-orang kerana Allah. Dia tidak peduli apakah nanti terbunuh atau diselamatkan Allah. Yang demikian itu cukup baginya. Dan Allah berkata kepada para malaikat, lihatlah hamba-Ku ini, bagaimana dia begitu sabar demi Aku. Kemudian orang yang memiliki isteri yang cantik dan tilam yang empuk dan bagus, tetapi dia bangun di malam hari, maka Allah berkata, dia mengabaikan syahwatnya demi mengingati Aku. Padahal jika ia mahu, dia boleh sahaja tidur. Kemudian orang yang di dalam bepergian bersama rombongan, semua orang bangun lalu kembali tidur, maka dia tetap terjaga pada waktu sahur dalam keadaan lelah atau santai. Hadis riwayat Hakim dan Tabrani. Seperti yang diterangkan dalam hadis tersebut, insan yang pertama yang dibanggakan oleh Allah adalah manusia yang berjihad tanpa dengan segala daya dan kemampuan. Melakukan jihad tidak mudah. Jihad, apapun bentuknya, tentu akan mendapat perlawanan dari nafsu. Bisikan nafsu akan selalu berusaha menjauhkan kita dari jihad. Oleh sebab itu, ketika manusia mampu berjihad, bererti dia telah mampu menundukkan nafsunya. Seseorang itu tidak lagi memikirkan kepentingan dirinya, sebaliknya dalam hati dan fikirannya hanyalah ada Allah dan mahu berjihad ke jalan Allah. Para penjihad bukan sahaja tidak takut kehilangan harta, tenaga dan masa, malah mereka juga tidak risau akan keselamatan nyawa mereka sendiri hanya kerana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hal ini yang membuatkan Allah terharu dengan pengorbanan hamba-Nya sehingga Dia menyanjung hamba-hamba-Nya yang begitu tabah dan sabar dalam menegakkan Islam. Insan kedua yang dibanggakan Allah adalah insan yang mampu bangun malam untuk beribadah. Tidak semua orang mahu ataupun mampu untuk bangun malam dan beribadah kepada Allah. Kenikmatan masa rehat dan tidur adalah berat untuk ditinggalkan, lebih-lebih lagi jika waktu sepertiga malam. Ketika itulah waktu yang paling mujarab untuk bangun dan berdoa. Namun, waktu itulah juga paling enak untuk tidur. Sepertiga malam itulah Allah turun ke langit dunia, mengabulkan doa setiap hamba-Nya yang tidak jemu dan lelah memohon bantuan dan mengagungkan dirinya. Allah begitu berbangga dengan setiap hamba-Nya yang rela meninggalkan keenakan tidur di waktu malam hanya untuk menghadap Ilahi. Hamba-Nya itu langsung tidak terpedaya dengan kesenangan dunia yang hanya dipinjam. Mereka insan yang dibanggakan lebih memilih untuk beribadah kepada Allah. Insan ketiga yang dibanggakan oleh Allah adalah mereka yang beribadah dalam keadaan letih. Jika seseorang itu beribadah dalam keadaan masa mereka yang santai, itu adalah perkara biasa. Namun, untuk beribadah dalam keadaan letih adalah sesuatu yang luar biasa. Hanya insan yang mempunyai keimanan yang kuat sahaja mampu untuk melakukannya. Allah memuji mereka yang mempunyai sifat seperti itu. Di dalam zaman moden sekarang,
terlalu ramai umat manusia yang sibuk mengejar dunia dan lalai dalam menunaikan ibadah kepada Allah. Pekerjaan yang menuntut seseorang itu untuk bekerja lebih masa membuatkan seseorang itu letih. Jika ada hamba Allah yang di dalam keadaan begini dan masih lagi mampu untuk bangun malam bagi menunaikan ibadah, amatlah dipandang tinggi oleh Allah. Allah akan melihat mereka dengan penuh bangga dan disitulah hamba-Nya yang terpilih mendapat kemuliaan dari Allah. Mereka yang dibanggakan akan disediakan kedudukan yang mulia baik pun di dalam dunia mahupun di akhirat kelak. Sama-samalah kita memperbanyakkan ibadah kepada Allah dan semoga kita tergolong di dalam kalangan mereka yang dibanggakan Allah hendaknya.